Segmen ini dibawakan khas oleh Mie Maggi. Maggi, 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 ablam. Tom yum belut. Belut. Maggi, tom yum, kari. Lemak. Maggi, melut, tom yum. Akak tanya tengok, akak tengok saya. Meletup! Salah bunyi. Jom. Laju sangat. Okay, go. Dengar ceritanya dekat sinilah ada Maggi Tom Yum belut kau. Sedap dia orang kata kat sini. Apa ni? Kak, saya nak tanya kak. Kat sini saya dengar cerita ada Maggi Tom Yum belut kau yang sedap matup dia kata. Betul ke kak? Betul. Saya nak cuba yang itu. Boleh kak? Boleh. Okey, sementara kita tunggu Kak Syida siapkan Maggi Tom Yum belut kau ni. Apa kata kalau kita tanya orang-orang kat Kelantan ni? Pada akak lah, ni kedai pertama yang akak pernah makan Maggi belut yang paling best kali. Sebab kan belut yang dihidangkan ni fresh, memang bersesuaian lah dengan Maggi Tom Yum belut ni. Rasa yang pedas sungguh menyelerakan. Hari ini saya makan dengan nasi, biasanya saya makan dengan Maggi. Orang lain patut cuba. Okey Kak Syida, boleh tak tunjukkan dengan Syada juga penonton-penonton meletup semua macam mana cara-cara nak buat Maggi Tom Yum belut kau. Wow. Okey, boleh Syasha. Masukkan air dalam kuali, ambilkan serai, masukkan, kita ambilkan belut, masukkan sos tomato dan sos cili Maggi, masukkan pati ayam Maggi, masukkan sos percik, sos percik Maggi, daun lima puruh. Okey, daun lima puruh. Jangan lupa penting sekali. Pencah Maggi, jangan tinggal. Akhir sekali masukkan Maggi. Oh, tak payah masuk dalam tu. Tak payah masuk dalam tu. Tak payah masuk. Kita masukkan dalam ni. Sekejap. Tom Yum belut. Bau dia. Maggi Tom Yum belut kau ni. Oh, bau dia. Betul-betul menyelerakanlah Kak Syida. Kenapa lagi? Makanlah. Sebenarnya Syah, ni pertama kali Kak Syida nak makan belut. Syah rasa dulu kan? Memang lezat. Korang kalau pergi Kelantan, kena datang dekat restoran Rashidah Tom Yum belut kau. Kat mana kak? Bukit Marak, Bacak, Kelantan. Yang penting, Maggi Tom Yum belut kau memang meletup.